Assalamualaikum guys. Good morning guys. So we meet again this week in the lab class for the CSE 1 to 8. So today lab class I'm still in the chapter 4 which is repetition. So this exercise I have been given you last week, right? Now I want to show you how to solve the repetition question. Okay, because repetition question is very famous in our test and final test. Okay, so first this question says that, okay, as you can see in here, table below show the prices offered by the Mawar Merah Holiday Cruise. Okay, so this question give you a table. When the question give you a table, so please remember this will apply the selection. Okay, so what type of selection that you need to apply? You need to apply using the multiple selection. Okay, banyak yang saya tengok jawapan awak, you apply this one. If. Is it this correct? No. Okay, no. This is one way. So I want to ask you, is it this is one way? No, right? This is multiple way selection. When we talk about the multiple way selection, please remember guys, tolong jangan buat if. So, you kena, first row you kena letak if. Next, you kena letak else. If. So, this is the type of the multiple selection, not one way. If one way, they only have the one row only. Okay, tak ada pilihan lain. Sekarang kita ada banyak pilihan. Bila banyak pilihan, maksudnya apa guys? Maksudnya soalan tu mengaplikasikan multiple selection untuk buat tapisan. Okay? Okay, next. The input are cruise category and the number of people. So kat sini kita tahu. Okay, input. Bila sebut pasal input, okay, maksudnya we need to ask the user to enter the category and number of people. Okay, so then the question asks you, the process will continue as long as the user respond yes. So this is the tips. How do you know this question apply the repetition? Okay, ini adalah keyword dia. Kalau you nampak dalam question, tiba-tiba the process will continue as long as the user respond yes. As long as dia akan continue selagi user masukkan yes. Maksudnya sekarang soalan ni menggunakan repetition. So repetition jenis apa? So you kena tahu kita ada dua jenis repetition. First we have the counter control loop and second is the sentinel control loop. Okay, apa beza dua ni? Counter control loop, we know that exactly how many times we want to repeat the repetition. So now, ada tak dalam ni dia bagi tahu repeat 100 for repeat this process for 100 customer? Tak kan? Dia cakap yes. Okay, dia maksudnya selagi user letakkan yes, dia akan repeat. Bila nilai itu datang daripada user yang control repetition tu terus stuck dalam kepala awak, soalan ni jenis dari sentinel control loop. Okay, so dia menggunakan sentinel control loop. Okay, in sentinel control loop dia ada I, E, U. I what? Initialization. So initialization for the sentinel, you need to ask the user to get the first value whether user want to enter the loop body or user want to stop the loop body. So when the question are in the sentinel control loop, initialization you need to ask the user whether she or he want to put yes or no. Okay, next we have the evaluation. Remember, for the sentinel control loop, kita boleh gunakan dua jenis saja, iaitu while or do while. But I more prefer you use the while. Okay, so evaluation kena letak while lah. While apa? While based on the variable ni, nilai dia ni. Okay, then updating. Untuk sentinel, updating dia bukan I++. I++ is for the counter control loop. Okay, for the sentinel, you need to ask back a user whether
he or she want to continue the repetition or he or she want to stop the repetition. So please remember guys. So next, the question asks you calculate and display the bill for each of their customer. Okay, means that dia suruh keluarkan bill. Bila sebut bill, you letaklah cruise category, number of people dia berapa. Okay, so keluarkan balik nilai ni dan berapa yang dia kena bayar. So akan ada proses. Kat sini proses apa? Proses to calculate the total payment that he or she need to pay after they choose the cruise category and the number of people. Okay, sekarang nombor 2. Display the number of customer that choose each cruise category. Maksud sekarang kalau user tu masukkan, contoh je lah, Rose ni 4 orang, Orchid 2 orang, Tulip 1 orang. Ini untuk first customer dia masukkan 4 untuk Rose. Yang customer kedua dia pilih Orchid 2 orang. Okay, contohnya kalau customer ketiga dia pilih Rose juga, Rose dia masukkan seorang. So sekarang dia suruh number of customer that choose each. So maksudnya awak kena tambah yang ini menggunakan apa? Running variable. Okay, menggunakan running variable. Okay, so next calculate and display the total amount of bill that Mawar Merah Holiday Company receive in one day. So bila dia kata total amount of bill, maksudnya dia nak cari berapa keuntungan, profit yang dia dapat lepas dia tutup kedai dia ni. Okay, bila sebut yang ini maksudnya display yang ini kena berada dekat luar repetition. Okay, display yang ini kena berada di luar repetition. So total amount of bill ni nak dapat daripada mana? Ini letaknya di dalam repetition menggunakan running variable. Total amount equal total amount plus total payment. Okay, nanti dia buat penambahan. Okay, next display the famous and infamous cruise category. So how you get the famous and infamous? So famous and infamous ni dia macam konsep dia macam kita nak cari maximum dengan minimum. Okay, maximum dengan minimum of 3 number. Kita pernah buat tau masa dalam selection. So mana kita nak dapat nilai tu, kita boleh ambil daripada sini. Okay, apa yang you kira dekat sini, you boleh buat if. Apa and ni. Okay, so dapatlah famous dengan infamous. So ni letaknya di mana? Yang ni letaknya di luar repetition. So lagi satu, yang repetition ni guys, ada orang buat yang ini, display the bill ni, you letak dekat luar repetition. Okay, you letak luar repetition. Lepas tu, you cakap dengan saya, Miss, kenapa dia tak display semua? Saya dah masukkan 3 customer, Miss. Kenapa dia tak keluarkan semua detail pasal 3 customer? You kena ingat balik repetition, dia punya memory akan di-replace. Okay, sebab itu guys, display bill for each of their customer need to put inside the repetition. Baru kita boleh display satu per satu. Itu sifat repetition. Okay, dia punya memory itu akan di-replace. Replace dan replace. So, now let's go to the Delft C++. I want to show you how we code this question using the C++ programming. Okay guys, so now saya nak code yang tadi tu, soalan yang tadi tu berkenaan dengan cruise kategori tu. Okay, so first of course lah, you kena hashtag into IOStream, hashtag into IOMoney using namespace std, and then you kena buka integer main. Okay, so now kalau you tengok soalan tadi, dia kata as long as user input yes, so the repetition process will be proceed, right? So to get first, I want to declare the Sentinel LCV. So what kind of Sentinel LCV yang awak nak guna? Dua data type yang awak boleh guna. Sama ada awak nak gunakan char yang ada size di mana awak masukkan yes, ataupun awak boleh gunakan single char. So untuk Sentinel LCV yang berjenis yes or no, okay, you need I suggest you use the single char data type. So for now, I want to declare as a char status.
Okay, this is my Sentinel LCV. So next, I want to input the cruise category, right? So the cruise category is rose, tulip, and so on. Okay, when you want to do the selection based on the tulip, rose, and so on, so you can declare it as a char that have the size. Okay, so for example, char cruise, I put the size 20. Okay, so next dia nak cari famous name dengan infamous name, right? So saya akan gunakan char yang ada size juga. So 20 famous name and infamous name. Okay, next the question asks you to find the total payment and all total amount bill. So bila sebut pasal payment and so on, ingat dalam kepala awak, dalam your mind, please use double data type. Okay, double price, then I want to do the total payment, and to get the total amount bill, I need to use the running variable. So I want to declare it as a total amount bill, and I initialize it with 0.0. Remember, apa-apa variable, running variable, you need to initialize it with 0.0. Untuk apa? Untuk buat pengiraan kali pertama. Okay, to get famous name and infamous name, you need to declare one variable to store the number of each category. For example, saya akan declare dia sebagai num rows. This is my running variable, so I need to initialize it with the 0. So num orchid equal to 0. Num tulip equal to 0. Okay, num rose, num orchid, num tulip, and of course num people, because I want to store the num people for each category. Okay, so next, bila soalan awak dalam Sentinel control loop, you kena ada 3 component, right? You need to have the 3 components. So component of loop, you need to have the IEU. Remember, initialization, evaluation, and updating. So you need to know differentiate between Sentinel control loop and counter control loop for the 3 component. Initialization for the counter control loop, you just need use LCV variable and you initialize with the 1. However, for the Sentinel, to get the initialization of value of the Sentinel LCV, you need to ask the user. So initialization of Sentinel LCV need get the value from user. Okay, so cout, do you want to start the process, and diff what kind of value yang user kena masukkan. Letak kat mesej ni sangat important bagi tahu dia Sentinel apa yang boleh untuk berhenti. Okay, so for example, Y for yes or and for no. Bagi tahu dia. Okay. Okay. So, do you want to start the process? Yes or no? Okay. So, kalau you tengok yes or no ni, you nak gunakan this one kan, status. This is the Sentinel LCV. So, you kena tengok dulu. Adakah you declare dia sebagai char yang ada size ataupun single char? Kalau single char, saya dah cakap beribu-ribu kali, beratus-ratus kali. Apa beza dua ni? Ini dia terima alphabet, single alphabet macam Y or N. Okay. So, dia punya cin statement, you kena guna cin biasa. Okay. Okay. So,
Sekarang initialization dah siap. Okay, then you should remember when the question in the Sentinel control loop, you need to use while loop. So next is the evaluation of Sentinel LCV. So when we talk about the evaluation, we need to put it inside the while statement. Apa statement dia? Apa yang kita nak evaluate? While status not equal and selagi status tu tak equal and, okay. So kalau you tengok, kadang-kadang dalam soalan dia suruh display kan, dia suruh display table ni, okay. Ataupun dalam projek nanti, ini macam projek awal, okay. Kalau you nak display benda ni, okay, nak display benda ni, you kena letak dalam while or luar while. Untuk saya, dia kena letak dalam while. Kenapa? Sebab setiap kali dia kata continue for the next customer, benda ni akan keluar balik. Okay, so macam mana nak buat dia? You need to use the IO money set W. So for example, cout. Okay, ni cara kita nak susun untuk bagi cantik dia punya menu tu keluar. Okay, so set W. Kalau tak ingat set W ni apa, cari kat saya punya note. Ada saya letak. Okay, so cruise category. Okay, lepas tu set W lagi. Set W 20. Set W 20 for the price per person. Okay. And then you put n9 to start. For the next statement, we start with the next line. So cout, kita put the set W also 16. Okay, ni cara dia. So next is category dia rows. Lepas tu set W, saya nak susun dia start dengan kolom 10. And then harga dia RM500. So n9. Next, cout set W also 16. So orchid set W also 10. Okay, dia punya price RM350. Okay, ni cara nak buat menu Ingat dalam projek nanti you kena letak menu ni. Very important. Okay, dan menu ni nanti bila dalam, nanti saya tunjukkan bila dalam function macam mana awak nak buat menu ni. Menu ni awak boleh letakkan dia dalam satu function. Sangat menarik. Okay, tak apa, nanti saya tunjuk macam mana cara dia. Ni macam projek awak lah ni, saya bagi soalan ni. Okay, set W 10. Okay, harga dia berapa? For the tulip RM200. And then n9. Okay. So next, the question asks you to enter the cruise category and also the number of people as the user. So when we ask the user, we need to use cout enter a cruise category. Okay, so cout enter a cruise category. Okay, so macam mana dia punya input statement, input syntax dia. So you kena tengok cruise category ni you declare sebagai apa. Ini cara macam mana menjawab soalan You kena tengok you pilih apa as variable yang akan simpan cruise category. Cari balik, oh saya declare dia sebagai char yang ada size. So terus ingat dalam you punya mind, bila kita declare char yang ada size, nak tak nak awak kena gunakan syntax ni, di mana cin dot getLine. Tolong ingat guys, tolong ingat. Sayang kalau you salah benda ni. Okay, letak variable dia kita declare sebagai cruise dan juga size dia kita letak 20. Very easy. Okay, next kita nak cout apa? Enter a number of people. Okay,
So, bila kita tengok number of people, kita declare sebagai 6 people, right? So, guna integer. So, just guna key in biasa. 6 people. Nampak? Ni cara macam nak jawab. Tengok dulu. You declare ni sebagai apa? Check dulu. Data type dia apa? Apa dia punya variable yang awak namakan dia? Tengok kalau 6 people sama tak tulisan dia? Ni tak, yang ini huruf besar semua, yang ini huruf kecil lah apa. Lepas tu ada error. Cakap, Miss kenapa error? So you kena tengok apa yang you declare kat sini. Ini yang you guna balik masa buat proses. Okay, now sampailah kita akan buat selection berdasarkan jadual tu. Okay, if cruise equal, is it correct I do like this? Betul tak saya guna equal? Boleh tak? Tak boleh. Okay, kenapa tak boleh? Sebab macam yang saya cakap dekat chapter 5, dekat predefined function, kalau awak declare dia sebagai char yang ada size, nak tak nak, you kena gunakan function string.h. So awak kena gunakan apa guys? strcmpi. So variable comma ros sama dengan kosong. Okay, ada orang tanya, Miss boleh tak cruise saya ni saya buat single char? Boleh, tak ada masalah. Saya letak open ni untuk if. Saya buat dia punya body dia punya tu. So berapa harga dia? Saya nak simpan dia macam ni. Okay, price equal 500. Okay, ada saya tengok orang buat macam ni. Price sama dengan this one. Okay, kalau you put inside the double quotation, dia bukan jadi nilai ya, dia akan jadi words. So bila awak nak kira price ni nanti akan ada error happen. Dia tak kenal. So remember, kalau you nak buat assignment statement yang berkenaan dengan double, integer semua, so you just type macam ni. Price sama dengan 500. Okay. Okay, lagi satu saya perasan apa yang terjadi dekat kelas awak, di mana awak suka menggunakan if untuk multiple way. Awak buat lagi if. Okay, so remember, kalau soalan tu multiple way, awak kena gunakan apa? You kena gunakan else if. Okay, else if strcmpi. Kenapa awak nak gunakan if? Sebab soalan ni multiple way, not a single way. Kalau single way, dia tak ada dia punya maksudnya dia tak ada pilihan lain. Dia satu je, itu maksud dia Okay, else if strcmpy cruise. Okay, so orchid equal 0. Okay, so saya buat ni. So price equal how much? 350. Okay, ni saya settlekan soalan satu Roman. Kita buka balik else if. Okay, strcmpi cruise tulip equal 0. So price dia berapa? Price equal 200. Okay, kalau you nak buat else, boleh. Else ni maksudnya error lah. Okay, else buat out wrong input category. Lepas tu awak letak return 0. Okay. Okay, ni baru kita settlekan Roman, satu Roman. Okay, satu Roman dia suruh buat apa tadi? Tu Roman dia suruh calculate and display the bill for each of their customer. So saya kena buat proses dia ialah price ni akan darab dengan number of people.
So saya buat total payment equal price times 6 people. Okay, lepas tu dia suruh display, right? So awak buatlah display. So display balik dia punya bill. Buat receipt. Okay, buat receipt. Okay, see out. Okay, buatlah receipt ke apa, tak kisahlah. And line. Okay, see out. Contohnya nak buat star. Okay. And line. Okay, see out. Cruise category. Okay, dia pilih apa. So, nak panggil balik cruise. Okay. Next, see out. Number of people. So, ingat bila nak display, you kena letak dekat dalam repetition. Dekat dalam while. Kenapa? Sebab you kena ingat. Bila dalam repetition ni, semua ni, kalau you start dekat customer yang kedua, dia akan replace nilai ni. Sebab tu receipt ni kita kena letak dalam while. Okay. Kalau kita letak luar while, dia akan ambil ni, dia akan keluarkan receipt orang yang terakhir. Okay, sila ingat betul-betul. So, 6 people. So, see out. Total payment. Panggil balik total payment. Okay, so kalau nak lagi cantik. Okay, Q and come again. And line. Okay, see out. Buat lagi macam ni. Oh, cantik. And line. Okay, now kita dah siapkan question satu Roman. So, next question dia suruh display the number of customer that choose each cruise category. So, kita nak buat benda ni. So, based on cruise category, so saya akan buat dekat dalam if ni. Okay, kalau orang pilih rows, dia akan buat penambahan 6 rows. Okay, kita akan buat running statement, iaitu 6 rows plus 6 people. Okay, dia bukan nak kira count tau. 1, 2, 3 tak. Sekarang kita nak tengok kalau contoh orang tu pilih rows. So, dia ada family 5 orang. Itu orang yang pertama. Orang kedua datang pun dia nak pilih rows. So, dia pilih untuk family dia ada 2 orang je. So, sekarang orang yang pilih rows adalah 7 orang. Sebab tu saya buat macam ni. Okay, dia bukan macam count biasa tu 1, 2, 3 bukan. Okay, kita nak count berapa orang yang pilih rows ni. Sebab number people ni boleh jadi seorang, boleh jadi 2 orang. Sebab tu saya tambah yang ni. So next, saya buat num orchid plus 6 people. Okay, ni kegunaan dia yang ini. Ni, yang saya initializekan dia dengan kosong ni. Sebab untuk kali pertama, you nampak tak? 6 orchid ni, kalau you tak letak kosong, nanti dia akan jadi logic error. Sebab dia tak tahu 6 people ni nak tambah dengan apa. So, untuk customer yang pertama, you declarekan dia, initializekan dia dengan kosong. Di mana bila dia masuk, apa-apa tambah dengan kosong, dia akan jadi nombor itu balik. Sebab itu kosong digunakan untuk initialization for the running variable. Okay, next kita ada 6 tulip equal 6 tulip plus 6 people. Semicolon. Lepas tu question ask you to display. Okay, display berapa banyak orang pilih rose, orchid and tulip category.
So saya nak tanya awak, display tu patut dekat dalam while or luar while? Remember, kalau display berkenaan dengan count ke apa ke, so dia kena duduk dekat luar while. Okay, kenapa Miss dekat luar while? Kenapa? Okay, sebabnya kita nak dia buat pengiraan sampai lah dah habis kedai, baru dia keluarkan report berapa dalam sehari tu dia keluarkan, berapa dalam sehari tu orang pilih tulip, rose dengan orchid. So saya akan letak dia dekat luar while. So see out. Okay, contohnya awak buatlah the report for company get for 1 day. Ni saya buat report lah. Lepas dia dah tutup tu, lepas dia kata no, dia akan keluar report ni. Inilah report nanti your punya owner ataupun owner restoran ke, owner apalah, bos ke, dia akan tengok untuk sehari. Okay, so for now saya akan buat see out the number. Okay, the number of customer that choose rose category. Ni lah awak akan gunakan apa? 6. Panggil balik 6 rose tu. 6 rose. Okay, next see out the number of customer that choose orchid rose category. Okay, you panggil 6 orchid and line. See out the number of customer that choose tulip cruise category. 6 tulip. Okay, and 9. Okay, nampak? Okay, so kita berbalik kepada while. You perasan tak saya tertinggal apa dekat while saya? Saya tertinggalkan lagi satu komponen, iaitu kita dah ada initialization kan? Kita dah ada evaluation. So, mana updating saya? Okay, mana updating saya guys? Okay, so updating saya akan letak kat sini. Sebelum tutup while, saya kena letak updating. Updating Sentinel LCV. So, macam mana nak buat updating Sentinel LCV ni? Kalau dalam counter control loop, senang saja, dia akan jadi dia akan jadi I++. Tapi untuk Sentinel, you need to ask the user back. Okay, you need to ask the user. Okay, you need to ask the user. Okay, tanya balik lah. Okay, see out. Do you want to continue to the next customer? Ni maksud dia. Okay, tadi kan contohnya pertama dah keluar receipt, dia dah bayar semua. Okay, so dia lepak, dia tiba-tiba ada orang lagi nak beli cruise category. Kat sini dia akan tanya, do you want to continue to the next customer? Macam ni lah awak buat dia punya project. So you letaklah Y for yes or N for no. Bagi tahu user. Ni sangat penting. So C in balik, C in apa? C in status. Okay, so sekarang soalan satu Roman settle, 2 Roman pun settle. So sekarang kita nak buat 3 Roman. 3 Roman dia suruh calculate and display the total amount of bill that Mawar Merah Holiday Company receive. Dia nak total amount. Okay, so nak kira total amount, kita kena letak dekat sini. Okay, so saya declare dia sebagai running variable. Ya, total amount bill
Okay, so saya akan buat running statement saya. Total amount bill equal total amount bill plus apa? Okay, dia nak buat pertambahan payment untuk semua yang datang pada satu hari tu. So saya akan buat pertambahan dengan total payment. Okay, and then saya akan display dekat bawah ni. Ni semua report ni semua report. The total amount of bill, ataupun you boleh buat the total profit that Mawar Mewah Holding Company receive for today apa? Okay, so kita panggil balik total amount bill. Nampak tak? Okay, dah settle 3 Roman. Okay, next question. Dia suruh cari display the famous and infamous cruise category. So senang saja. So sekarang dia nak suruh buat famous dengan infamous. So maksimum dengan minimum. So lepas saya dah tahu nilai 6 tulip ni, saya akan buat comparison antara 3 ni lah. So saya letak dia dekat atas report ni. Saya akan buat if. Okay, ini bawah while Okay, if apa? If 6 rows, ini macam awak cari maximum 3 number masa awak belajar selection tadi. Okay, if 6 rows lebih besar daripada 6 apa? 6 tulip and 6 rows greater than 6 orchid. So dia nak name kan? Famous name. So famous name saya declare dia sebagai ni, char yang ada size. So nak tak nak saya kena gunakan apa? strcpy famous name. Okay, maksudnya rows lah yang famous satu hari tu. Kalau rows ni lebih besar daripada tulip dan juga dia lebih besar, nilai dia lebih besar daripada 6 orchid, so strcpy famous name rows lah. Rows akan masuk, di-assign masuk dia kat dalam famous name. So else if apa pula? So kita buat 6 tulip. If 6 tulip, else if 6 tulip lebih besar daripada 6 rows. Okay, and 6 tulip lebih besar daripada 6 orchid. So strcpy siapa yang lagi besar sekarang ni? So kita akan simpan famous name tulip lah. Okay, nampak tak? Very easy guys, very easy. You kena fahamkan soalan sahaja. So else if lagi, untuk siapa pula? Kita nak check untuk kalau tulip dah settle, so 6 orchid lah. 6 orchid more than 6 rows and 6 orchid more than 6 tulip. So strcpy famous name orchid lah yang besar, yang famous kan? Ini untuk famous. So untuk infamous benda sama je, copy je. Okay, so buka if yang lain. Okay, ini untuk if famous. Okay, yang ini adalah untuk select process to find
infamous cruise. Maksudnya yang kecil lah. So apa yang awak kena ubah? Awak kena ubah yang ini je. Less than. Lepas tu awak kena tambah infamous. Tu tak saya declare dia sebagai infamous. Yes, infamous name. Okay, huruf besar kan? F dia. Oh, kecil. Okay, huruf kecil. Okay, less than. Kita tukar dia punya ni. Okay, kalau ni lebih kecil daripada ni, so tak famous, dia adalah tulip. Kalau ni lebih kecil daripada ni, dia adalah infamous. So dah dapat. So tambah lagi report kat sini. See out the famous cruise category that customer choose. Okay, letak apa? Famous name. Okay, see out. The infamous cruise category. Okay, the infamous cruise category. Letak dia infamous category. And line. Okay, siap. Saya nak buat report dia. Dia cantik sikit. And line. Inilah cara nak buat report yang saya suruh buat projek tu. Inilah dia. Okay, saja je saya bagi soalan macam ni. Okay, and line. Okay, dah siap. Nampak? Dah siap dah. So kita check dulu ada kesalahan. So tadi saya guna set W dan saya guna strcmpy. So saya kena hashtag include Ayu Manip dan juga hashtag include string.h. Okay, dah. Okay, kita check dulu sama ada error tak. Okay, kenapa ada error? Sebab saya tak letak size dia. Okay, tu dia. So, Ryan, ni kenapa pula? Infamous. Nampak ni cara macam mana kalau ada error. Tengok. Okay, lepas tu kita ni balik. Ada lagi, apa lagi yang error? Okay, error dia saya tak tutup integer main. Okay, nice, error tak ada. So kita tengok, kita run. Do you want to start the process? So saya kalau letak Y, nampak dia keluarkan ni cruise category. Lepas tu kalau awak terjadi macam ni, nampak tak dia skip untuk masukkan cruise category. Lepas tu awak miss, kenapa dia skip miss? Alamak, apa ni? Don't worry. Okay, kat sinilah kita akan gunakan cin.ignore. Sekarang dia skip dekat mana? Dia skip dekat cruise category. So awak akan letak dekat sini. cin.ignore. Okay, nampak tak? Okay, so kita try compile balik. Okay, no error happen. So run. Okay, so do you want to start the process? So I want, sebab ada customer datang dekat saya punya kedai. So I put yes. So nampak tak? Dia keluarkan menu. So menu ni very important lah bila dalam projek nanti, sebab kalau kita fikir logik pun, awak rasa cashier tu ingat ke semua menu yang ada kan? Okay, so you kena ada menu dalam your punya projek nanti. So tadi kan dia terskip, nampak bila saya letak cin.ignore, dia dah boleh isi dekat sini.
So saya pun tanya customer saya pertama tu, Encik nak beli cruise kategori yang mana? So dia pun kata saya nak beli rose lah. Okay, so berapa orang cik? 2 orang. Okay, so dia pun, awak pun keluarkan lah, Encik semuanya nilainya 1,000, so sila bayar. So dia bayar, okay, so dah, terima kasih Encik, sila datang lagi. Okay, macam tu. So tiba next ada orang masuk. Okay, orang customer lain datang. So you pun tanya kat customer tu, Encik berminat dengan package cruise kami? So dia kata yes, dia nak beli. Okay, you pun type lah yes. Do you want to continue to next customer? Of course lah, customer yang kedua. So you pun tekan yes. Okay Encik berminat dengan cruise kategori mana? So dia kata saya berminat dengan rose lah. So you pun type rose. Okay, berapa orang Cik? Rose, saya ada family 5 orang. Okay, so pun dia kira-kira, so total semua Cik kena bayar 2,500. Nampak tak? Setiap kali kita run for the next repetition, dia akan keluarkan receipt ni. So apa jadi dengan yang ini? Okay, nilai yang ini tadi, dia dah di-replace dengan nilai yang baru. Okay, for the next customer. So ting tong, nak customer yang nombor 3. Dia pun, awak pun tanya, Cik berminat nak beli package kami? Yes. Okay. Cik nak beli package mana? Saya rasa saya nak beli tulip. Okay. So, berapa orang Cik? Oh, family saya ramai 10 orang. So, dia kena bayar RM2,000. Okay. Lepas dah 3 customer ni, awak pun tunggu sampailah pukul 7 tak ada customer lain. So, bos awak pun datang. So, dia tanya awak, berapa keuntungan kita hari ni? Kan? So, awak pun tekan no untuk dapatkan report. Bila you klik, nampak tak? Okay, inilah dia report. The report for company get for one day. So, you pun cakap dengan bos, hari ni orang pilih Rose Cruise ada 7. Okay, yang akan pilih package Tulip Cruise ada 10 orang bos. So, hari ni bos untung 5,500. Yang famous hari ni Tulip bos sebab dia murah kot. Infamous Orchid tak ada siapa yang beli. Inilah dia. Okay, so nampak. Macam inilah you punya projek nanti. Okay. Okay, so guys, that's all for today lab class. If you have any question, you can ask me. So don't forget to do a tutorial that I have been given you in the PCR. Still in repetition. Saya takkan lepaskan awak chapter ni lagi sebab biar awak pakar dulu chapter ni. Okay, saya takkan bagi exercise function. And don't forget to click your attendance in your future. So that's all guys for today classes. Assalamualaikum.